kali ni trip Pantai Minyak, open season, first trip. Okay, panas sikit. Ni Afiq Lura, handmade punya stick bag. Ni semua angler kita bawa daripada Johor. Kita nak test barang, tengok macam mana. Tu pun dah ada tukar test. Nampak. Jadi kita tengok macam mana trip kali ni. Sukses ke tak sukses. Jom. Mantap lah. Ini memang popping king. Yo, mama,
Indonesia. Jauh bawah. Ini dia urat ya. Mantap. Mantap, mantap. Tegak aja tak apa, diri. You diri aja tak apa. Kenapa ya, Emno?
好的杆是杆子玩鱼啊。我们的便宜不能带哦。啊？Tunjukkan. Akif lu. Mantap. Tunjukkan. Ellen san, san, san. Yes. Mantap. Mantap. Afi Lura!